Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya al-mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Eh, saya bersyukur kepada Allah SWT eh, kerana dapat meneruskan perbincangan eh, pada hari ini. Eh, dan eh, insyaAllah pada hari ini saya akan membincangkan eh, bagi subjek pengantar syariah. Jadi pada minggu-minggu uh, yang lalu, eh, uh, kita telah membincangkan eh, tajuk berkaitan dengan hukum eh, taklifi dan juga hukum wadai Serta perbezaan antara keduanya Jadi pada uh, hari ini, saya akan membincangkan berkaitan dengan tajuk hakim eh. uh, Jadi berkaitan dengan hakim eh, uh, Di mana uh, ada uh, tiga perkara lah yang besar yang akan saya bincangkan sini Iaitu di sudut definisi eh, dan bagaimana syarat-syarat bagi menjadi seorang hakim dan juga isu berkaitan dengan hakim wanita, eh? hakim wanita. Jadi uh, kalau kita lihat di sini eh, dari sudut uh, definisi, eh, uh, definisi hakim ni, eh, uh, pertama uh, dari konteks uh, eh? bahasa lah, uh, bahasa hakim ni adalah uh, berasal daripada uh, kata Arab, eh? bahasa Arab. Iaitu hakama yahkumu hukman Yang eh? bermaksud uh, memutuskan eh? Ataupun mengadili uh, Dan ada juga yang uh, me, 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 apa? Uh, Mendefinisikan sebagai Menghalang daripada ke kezaliman eh? uh, Jadi um, Perkataan hakim ini eh? uh, Hakim ini maknanya Dia membawa maksud ke kebijaksanaan Ataupun hikmah eh? Ataupun dalam bahasa Inggerisnya sebagai wisdom kerana seorang hakim itu mestilah uh, berjaya ataupun mampu mengadili uh, dengan adil uh, dan penuh uh, pertimbangan. Uh, Okey, dari sudut uh, istilah syarak uh, ataupun istilah fiqh, uh, hakim ni ialah mengikut ulama-ulama lah, jumhur ulama uh, ialah seorang individu yang dilantik oleh pihak berkuasa uh, ataupun pemerintah ataupun dilantik oleh institusi kehakiman. Ha? Uh, untuk, uh, mengadili, uh, untuk mengadili untuk uh, mengadili atau dan memutuskan sesuatu kes berdasarkan hukum syarak dan undang-undang yang sah eh ha? uh, jadi maknanya seorang hakim yang dilantik oleh seorang individu yang dilantik oleh uh, pemerintah eh ha? uh, pemerintah uh, untuk mengendalikan sesuatu kes berdasarkan hukum syarak eh ha? uh, jadi maknanya di sini Uh, hakim ni ialah uh, orang yang mampu mengadililah perselisihan di antara manusia uh, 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 berdasarkan kepada hukum-hukum Allah SWT eh uh. sebab tu kalau uh, kita lihat uh, antara ulama yang uh, uh, apa mem apa perincian ataupun menegaskan tentang maksud hakim ni macam Imam Al-Mawardi eh uh, dalam bukunya Al-Ahkam sultaniyah uh, menyatakan bahawa hakim ini ialah Uh, seorang yang dilantik oleh khalifah ataupun pemerintah untuk mengadili sekitar uh, di antara di kalangan masyarakat, menegakkan hukum Allah, uh, menjaga hak orang yang dizalimi, serta mengembalikan hak kepada pemiliknya hmm? uh, jadi uh, uh, itu maksudnya huh? uh, dan uh, dalam uh, istilah lain yang boleh kita uh, uh, fahami ber, berkaitan dengan hakim ini ialah orang yang diberikan kuasa untuk menjatuhkan hukuman dalam hal yang menjadi perselisihan uh, di antara uh, manusia berdasarkan hukum syarak. Uh, jadi itu itu syarun ringkasnya maksud hakim eh. Jadi dalil-dalil uh, uh, berkaitan dengan uh, kododeg hakim ni dalam syarak Islam kita lihat uh, bahawa uh, dalam sirah Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam Rasulullah sendiri pernah menjadi hakim eh, ketika baginda berada di Madinah di mana eh, baginda SAW mengadili eh, pertikaian antara eh, orang Islam eh, dengan orang Yahudi berdasarkan hukum Allah SWT eh. dan dalam surah Al-Ma'idah Al ayat 49 pun kita melihat eh, bagaimana Allah Taala memerintahkan supaya menghukum eh, eh, di kalangan mereka dasarkan apa yang telah diturunkan oleh ya Allah SWT taala fahkum bainahum bima anzalallah eh? maka hendaklah engkau menghukum di antara mereka dengan apa yang telah diturunkan oleh ya Allah SWT eh? jadi berdasarkan kepada definisi eh, hakim ni dari sudut istilah dari sudut bahasa luar dari sudut istilah syarak ataupun istilah fiqh eh, maka eh, kita dapat eh, rumuskan eh, bahawa eh, hakim ini Uh, mempunyai peranan yang amat besar, eh, peranan yang amat penting. Eh. Uh, kerana apa? Antaranya -perannya ialah peranan ialah mengadili dan menyelesaikan eh, uh, sebarang percikayaan yang berlaku. Uh, jadi sebab itulah uh, hakim ni uh, wajib mendengar kedua-dua belah pihak. Eh. Kalau ada satu kes, dia kena dengar dua-dua belah -dua pihak, meneliti bukti-bukti yang ada. Uh, kemudian dia kena apa tu uh, tengok juga eh, siapa yang jadi saksi. Eh. Uh, keterangan saksi dan seterusnya berdasarkan kepada semua aspek pertimbangan yang dibuat maka dia berhak untuk memutuskan eh, sebarang membuat keputusan berdasarkan berhukum syarak. Contohnya kalau kes berkaitan dengan hukum Harta Pusaka. Eh, jadi dia kena lihatlah bukti-bukti eh, yang ada eh, dan juga saksi-saksi eh, eh, serta keterangan-keterangan yang diberi eh, oleh saksi. Eh. Jadi pada situ dia akan membuat keputusan ataupun ketetapan hukum. Eh. Dan uh, berdasarkan definisi hakim ini juga, kita boleh melak bahawa peranan hakim itu ialah untuk menetapkan eh, ataupun uh, menentukan hak-hak dan kewajipan eh, uh, terutama bagi orang yang kena zalim, uh, orang yang dizalimi maka dia berhak, hakim, uh, hakim bertanggungjawab lah untuk men mengembalikan semua hak tersebut. Contohnya kalau uh, majikan eh, uh, tidak mahu membayar gaji kepada pekerja uh, maka di sini hakim berhak memutuskan bahawa Uh, majikan wajib membayar eh, uh, gaji kepada uh, para pekerja uh, dan uh, daripada maksud hakim ini juga kita boleh melihat bahawa peranan hakim juga uh, bertanggungjawab untuk menjaga masalah umum ataupun kepentingan umum. Eh. Uh, contohnya uh, hakim dia boleh menjatuhkan hukuman eh, terhadap pencuri ataupun pengedar dadah ke. Eh. Jadi untuk mengelak jenayah itu berleluasa dalam masyarakat. Dan begitu juga kita lihat hakim ini dasarkan definisi yang diberikan oleh ulama fiqh ini maka dia sebarang apa tu keputusan yang dia yang dikeluar daripada hakim itu dianggap sebagai suatu keputusan yang yang mesti dipatuhi, wajib dipatuhi dan mengikat. Maksudnya perlu di-execute, ya, dilaksanakan. jadi macam macam hakim juga keluarkan fatwa lah. kalau kalau mufti dia keluarkan fatwa, tapi bentuk umum. Tapi hakim ni, fatwa ni fatwa mana keputusan ya, yang perlu diikuti oleh ha, keputusan itu perlu dilaksanakan lah maksudnya. dilaksanakan. ini, ini itu maksud hakim sebab dia ada kuasa dan dia adalah wakil kepada pemerintah. Ha, pemerintah. Okey. Uh, seterusnya kita melihat apakah syarat-syarat uh, uh, untuk seseorang itu layak dilantik sebagai seorang hakim uh. Uh, jadi kalau kita melihat uh, pandangan uh, ataupun perbincangan para pokok hak uh, menetapkan bahawa ada beberapa syarat uh, seorang itu layak dilantik sebagai hakim uh, yang pertama ialah uh, Islam uh, Islam uh. Uh, sebab apa? sebab uh, dia melibatkan soal hukum syarak lah hukum uh, syarak. Uh, jadi bagaimana kita nak nak kesanakan hukum bagaimana hukum syarak tu dapat dikesankan kalau seorang tu bukan bukan Islam eh? Uh, jadi hukum syarak ni berkaitan rapat dengan soal ke, keimanan dan kepercayaan kepada agama Islam eh? Uh, sebab itu uh, apa tu uh, uh, syarat ini mestilah eh? Uh, mestilah, uh, syarat orang Islam tu uh, dia agak satu syarat yang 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 ditetapkan oleh eh, para fuqaha lah. Eh, uh, yang keduanya ialah uh, uh, sebab tu sorry. Uh, sebab tu uh, ijma ulama uh, uh, sepakat mengatakan hakim mestilah seorang muslim eh, uh, Sebab ada dalil Allah dalil daripada Al-Quran uh, uh, surah uh, Al-Maidah ayat 49 yang telah saya sebut di awal tadi ya. Eh, uh, Uh, iaitu uh, uh, maka putuskanlah perkara uh, mereka menurut apa yang Allah turunkan dan jangan kau mengikuti hawa nafsu mereka uh, jadi ayat ini menunjukkan bahawa hukum yang diputuskan mestilah berpandukan syariat Allah eh uh, Islam uh, maka hakim yang bukan Islam tidak layak uh, kerana tidak faham dan tidak beriltizam dengan syarak eh uh, uh, jadi sebab itulah kalau seorang Yahudi ke, Kristian ke, Hindu ke, dilantik sebagai hakim syariah, maka dia menyalahi prinsip hukum lah. Menyalahi prinsip hukum dari syariah Islam. Yang keduanya ialah balik. Balik maknanya mencapai umur dewasa dan matang. Jadi, kerana apa? Kerana, apa tu, kematangan akan ni akan memberikan suatu uh, nilai ya, eh, kepada seseorang hakim tu sendiri. jadi bagaimana kalau hakim tu tak balik lagi, tak tak matang. Jadi bagaimana dia boleh buat penilaian terhadap sesuatu isu. Uh, eh, sebab tu ulama-ulama eh, ada hujah mereka eh, berdasarkan hadis Nabi SAW. Uh, eh, dia kata dia angkat panel ataupun tidak dikenakan taklif eh, daripada tiga golongan. Eh, pertama kanak-kanak hingga dia balik orang tidur hingga dia jaga dan orang gila sehingga dia sembuh. Hadis riwayat Imam Abu Daud Jadi sebab itulah hakim memerlukan taklif syar'i. Taklif syar'i. Jadi tidak sah kalau hakim itu di kalangan kanak-kanak. Yang ketiganya ialah berakal. Jadi tidak sah bagi orang gila ataupun kurang siyuan. Jadi sebab itu Iman Al-Mawardi ya menegaskan bahawa hakim itu mestilah seorang yang sempurna akal kerana kerja kehakiman memerlukan satu istihad dan penetapan hukum. dia kena banyak memberi pertimbangan lah sebab bukan senang kalau tak kalau akal dia tu tak, tak sehat atau maksud tak sehat maksudnya dia punya kecerdasan akal lah, eh? kekuatan akal. Eh? sebab dia memerlukan suatu penelitian terhadap isu-isu yang eh, yang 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 ada itulah lah eh. Jadi sebab tu orang yang cacat akal yang tak buat kuasa pun akal tu tak layaklah untuk menjadi seorang hakim. macam-macam eh. orang yang hilang ingatan, eh. orang yang apa tu apa tu yang selalu lupa, eh. mana lupa pun mungkin boleh membawa kepada kecacatan jugalah. Ha eh. jadi tidak tidak layak eh, untuk dilantik sebagai hakim. Eh yang ke um, um, empatnya ialah lelaki. Uh, jadi kalau kita lihat di sini uh, banyak perbincangan di kalangan ulama-ulama uh, lah berkaitan dengan uh, syarak ni eh uh, tapi majoriti ulama uh, iaitu Syafi'i uh, Maliki, Hambali uh, menyatakan bahawa hakim tu mestilah seorang lelaki. Uh? Sebab ada hadis Nabi SAW yang menyebut dari uh, Imam Bukhari tidak akan berjaya sesuatu kaum yang melantik wanita sebagai pemimpin. jadi a jamur ulama menyatakan menyamakan tugas hakim itu dengan soal kepimpinan. jadi pemimpin pun tak boleh dilantik di kalangan wanita. Ha tapi di sini banyaklah pandangan-pandangan lain eh dan dalam konteks apa tu pandangan ulama Kota Ferrari eh ulama semasa lah moden pada hari ini Uh, ada sebagian ulama' membenarkan uh, Wanita menjadi hakim uh, Terutama dalam, bila mengadilkan Kes-kes kekeluargaan uh, uh, Dan uh, uh, Jadi dan mereka boleh Beri, beri mengatakan boleh lah uh, uh, Contohnya kalau di Malaysia uh, Mahkamah Syariah uh, Ada yang dilantik daripada kalangan wanita Untuk kes-kes faro'id uh, Kes-kes perceraian, hadonah dan sebagainya lah. Uh. Okay Err uh, yang seterusnya ialah adil. Eh, adil. Uh, jadi adil ini maksudnya uh, bermoral dan berakhlak, eh, tidak fasik, tidak ketahui berbohong atau menerima rasuah. Eh, uh, ataupun tidak berterusan melakukan dosa-dosa kecil. Eh, uh, sebab Imam uh, An Nawawi menyatakan tidak sah pelatikan hakim uh, yang diketahui eh, kefasikannya uh, kerana dia akan menghilangkan kepercayaan orang ramai jadi kalau hakim pun kena kena ada kata uh, sikap percaya jugalah masyarakat kepada diri atau peribadi hakim tu sendiri uh, kalau hakim sendiri dah diragui uh, kata uh, integriti dia eh, sifat adil dia uh, maka uh, maka dia tidak layak uh, untuk dilantik sebagai hakim eh. uh, jadi contohnya sifat tidak adil ni macam tidak tida adil eh, ataupun dipertikaikan integriti macam dia terima rasuah ke eh, uh, dia Uh, maknanya dia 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 sesuatu sifat yang kontradik lah dengan uh, dengan uh, akhlak dan dengan nilai Islam. Uh. uh jadi sebab tu seorang hakim yang hadir ni dia bersifat uh, yang ini dia tidak rasuah, dia tidak menipu, tidak berat sebelah uh, dan sebagainya. Uh. Uh, jadi kalau hakim tu kerap uh, sangat menerima sogokan ke rasuah ke uh, uh, maka dia tidak layak. Uh. Yang ke uh, seterusnya syarat ni lah merdeka. Uh, seorang hakim tu uh, menurut pandangan ulama eh uh, uh, jumhur ulama uh, adalah seorang yang yang uh, uh, bebas uh, uh, seorang yang yang bu, seorang bu, seorang uh, bukan seorang hamba uh, bukan seorang hamba uh, sebab itu seorang hamba uh, tidak sah menjadi hakim uh, tidak sah menjadi hakim a uh, uh, kerana uh, Kedudukan hamba itu terletak kepada Tuannya, jadi bagaimana Dia boleh jadi hakim, sedangkan dia sendiri pun Dikuasai oleh, ataupun di bawah Kendalian tuan dia Jadi Sebab itu Kalau zaman dahulu dahululah Kalau seorang hamba pun, walaupun dia seorang yang Alim, tapi Dia tetap tidak Berhak dilantik Atau layak dilantik untuk menjadi Seorang hakim, kerana apa? Kerana keterikatan status dia tu. Maknanya kududukan dia sebagai seorang hamba lah. Okay. Uh, yang seterusnya syarat hakim ni ialah paham uh, uh, dan berilmu dengan hukum syarat. Paham uh, dan berilmu dengan hukum syarat. Uh, maksud di sini, uh, seorang hakim tu mestilah uh, tahu. Uh, fakih. Uh, uh, tahu ataupun fakih. Uh, berkaitan dengan Al-Quran, Sunnah, Ijma, Ulama, Al-Qiyas dan sebagainya serta kaedah-kaedah fiqah. -kaedah Jadi barulah dia mampu membuat keputusan dengan baiklah berdasarkan kepahaman eh, yang baik terhadap eh, syariah Islam. Eh. Sebab itu Imam Al-Mawardi menyatakan bahawa hakim wajib memiliki eh, pengetahuan eh, luas tentang hukum-hukum syarak untuk memutuskan sebarang uh, eh, pertikaian. Eh? Um, dan uh, selain daripada itu, uh, hakim, eh, seorang hakim itu uh, tidak uh, cukup hanya tahu asas agama uh, tetapi uh, perlu juga punya kemahiran dalam istihad, eh, dalam membawa istihad eh, uh, ataupun dia mampu menggunakan, uh, uh, ataupun bagaimana dia boleh menggunakan uh, uh, fatwa-fatwa ulama-ulama mutabar eh, uh, dalam mengendalikan sesuatu kes Uh, jadi maknanya kemampuan istihad dia lah ataupun kemampuan akalnya uh, dalam mengambil uh, uh, pandangan para ulama' uh, untuk memutuskan sesuatu hukum uh, jadi uh, contohnya uh, seorang hakim itu uh, dia tahu, contohnya dia, seorang hakim itu dia tahu hukum uh, berkaitan hukum, hukum berkaitan dengan faro'id uh, apabila dia menguruskan kes pusaka uh, jadi jadi dia bukan sekadar dia tahu tentang adat sesuatu uh, masyarakat Tapi dia mesti juga tahu tentang hukum Farad itu sendiri eh? Jadi baulah uh, keputusan yang dibuat itu Ada satu keputusan yang yang uh, uh, memberikan keadilan lah kepada semua pihak uh? Jadi um, sebagai kesimpulannya Kalau kita lihat di sini uh, Ulama-ulama fik menegaskan bahawa syarat-syarat uh, yang telah diletakkan uh, bagi seorang hakim ni eh, demi untuk menjaga keadilan eh, untuk menjaga maruah syariat eh, ataupun untuk eh, mencapai eh, maksud makosik syariat itu sendirilah eh, dan juga untuk memastikan hak-hak masyarakat itu terpelihara eh, terpelihara eh, jadi itu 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 pentingnya syarat-syarat tersebut eh. dan dalam konteks moden hari ini eh, hakim eh, syariah perlu melalui kelayakan akademik lah. Eh? dan dia juga perlu melalui satu latihan kehakiman eh dan juga ada tauliah-tauliah yang telah diberikan oleh di pihak berkuasa. eh Jabatan Agama Islam Negeri masing-masing ke eh jadi ataupun Jabatan Kehakiman eh? Malaysia eh jadi untuk memastikan bahawa pelaksanaan eh, tugas hakim itu berjalan secara eh, betul eh profesional eh dan menepati eh? matlamat Uh, Pelatikan sosor hakim eh, dan untuk menampakkan bahawa uh, sistem kehakiman dalam Islam itu memberikan uh, keadilan kepada semua. Uh, uh, jadi tidak menampakkan keburukan undang-undang uh, Islam itu sendiri. Uh, jadi itu yang yang dimaksudkan dengan uh, apa tu? Uh, bagaimana Islam nanti beratkan soal uh, kelayakan uh, berdasarkan syarat-syarat tadi. Uh, jadi sebab itu kita lihat di Malaysia kita ini. Uh, Mahkamah Syariah itu telah dipertikaikanlah dari sudut apa tu sistem dia prosedurnya kelayakan kelayakan seorang hakim dan sebagainya untuk memastikan apa tu tahap perundangan Islam itu menjadi satu tahap yang amat amat baiklah tinggi dan tidak menimbulkan fitnah kepada masyarakat. Uh, jadi sebab itulah uh, kita lihat hakim-hakim uh, ini -hakim uh, bukan senanglah uh, untuk menjadi seorang hakim mahkamah syariah uh, banyak kriteria uh, kriteria -kriter -kriter tertentu supaya hukum-hukum uh, uh, syarat itu uh, dapat didaulatkan dengan dengan yang betul uh, uh, dan keputusan yang diambil oleh pihak hakim itu uh, satu keputusan yang uh, menampakkan uh, keadilan uh, sistem kehakiman Islam. Okey, uh, seterusnya kita lihat eh, uh, tajuk berkaitan dengan hakim wanita, eh. Uh, hakim wanita. Kalau kita lihat eh, berkaitan tajuk hakim wanita ini, tadi saya saya telah sentuh eh, berkaitan dengan ulama kontemporari eh, membenarkan ya eh, uh, hakim wanita khususnya berkaitan dengan uh, untuk mengendalikan kes-kes yang berkaitan dengan apa tu? Uh, apa tu uh, berkaitan dengan kes-kes faraid, kes perceraian, hadanah dan sebagainya, eh. Okey. Jadi uh, kalau kita lihat di sini eh terdapat perbezaan pandangan di kalangan ulama mengenai keharusan wanita menjadi hakim. Jadi lah. dari segi hukum bagaimana? Jadi kalau kita lihat pandangan ulama Hanafi, eh, mazhab Hanafi, hukum wanita menjadi apa tu hakim tu eh, uh, dia kata apa? Uh, Uh, harus uh, uh, wanita menjadi hakim dalam yang mereka boleh menjadi saksi seperti harta dan kontrak eh uh, tetapi tidak dalam hukum hudud kisos. kisah. Uh, jadi makna hukum yang berkaitan dengan harta, kontrak, eh, perjanjian dan sebagainya mana dibolehkan? Eh uh, dibolehkan. Uh, sebab apa hujah mereka? Eh uh, uh, kias kepada kesaksian wanita tadi eh uh, menjadi saksi. Eh jadi mana hakim adalah pemutus hukum berdasarkan bukti. Jadi jika wanita diterima sebagai saksi dalam urusan harta, maka secara kias mereka juga boleh menjadi hakim dalam bidang bidang itu. Berkaitan dengan harta, berkaitan dengan apa tu, kontrak dan sebagainya lah. Jadi contohnya dalam surah Al-Baqarah ayat 282. Allah Taala menyatakan dan persaksikanlah dengan dua orang saksi lelaki di kalangan kamu atau di antara kamu jika tidak ada dua orang saksi eh, lelaki maka seorang lelaki dan dua wanita uh, jadi itu, itu hujah mereka lah uh, itu hujah mereka uh, jadi uh, sepatu bagi uh, pandangan uh, mazhab uh, hanafi ini uh, seorang wanita yang berpendidikan tinggi dalam bidang fik eh, boleh dilantik sebagai hakim lah, eh, Dalam kes-kes mendapatkan harta pusaka Kontrak jual beli Ataupun eh, kewangan dan sebagainya lah, eh. Okey, Yang kedua Mazhab Maliki dan eh, Syafi'i eh, Dari segi hukumnya Tidak membenarkan wanita menjadi hakim eh, Dalam apa jua keadaan eh, Kerana mereka tidak memenuhi syarat lelaki Dan tidak layak Menjadi wali atau eh, Saksi dalam semua perkara eh, jadi sebab itu hujah bagi pandangan mazhab Maliki dan Syafi'i ini ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa tidak akan berjaya suatu kaum yang melantik wanita sebagai pemimpin mereka. jadi mereka maksikan hakim itu sebagai sebahagian daripada kepimpinan. Eh? jadi sebab itu mereka wanita tak layak jadi, jadi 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 jadi, jadi hakim sebagaimana wanita juga tidak layak menjadi pemimpin eh? Uh, dan kedua dari sudut uh, syarat lelaki itu dalam menjadi wali nikah. Uh, jadi wanita tak tak boleh jadi wali nikah. Uh, uh, jadi sebab itulah lelaki. Uh, uh, jadi sebab itulah uh, uh, jadi uh, dan dari sudut lain pula hujah uh, uh, mereka ialah dari segi persoalan emosi. Uh, uh, jadi kerana wanita ni lebih mudah dipengaruhi oleh emosi. Uh, uh, berbanding lelaki dan ini boleh menjejaskan keadilan uh, uh, sebab yang utama dalam memutuskan suami ialah adil lah. Ha. Yang ketiga ni ialah masa hambali. Ha, ada dua pandangan di sini berkaitan hukum melatih wanita ni. Ha, Sebahagiannya mengharamkan ha, sepenuhnya dan sebahagian lain membenarkan. Ha. Ha, membenarkan. Ha. Ha, jadi ada uh, jadi hujah uh, pandangan pertama uh, mana haram lah. Haram tak boleh sama sekali. Sama dengan pandangan uh, mazhab Maliki dan juga Hanafi Syafi'i tadi. Eh? Uh, mana, uh, sebab apa? Uh, ujah mereka samalah dengan ujah pandangan mazhab uh, Maliki dan Syafi'i. Eh? Uh, jadi uh, dan pandangan kedua ialah pandangan seperti pandangan mazhab Hanafi lah. Eh? Uh, maknanya boleh dalam kes-kes muamalat, harta tapi dan tidak boleh dalam hukum. Dalam kes-kes hudud dan juga kisos. Eh? kisah. Okey, dan pandangan ulama kontemporari lah, ulama masa kini eh. Jadi, eh, antaranya Dr. Iskuardawi eh, Dr. Eh, Dr. Wahbah Zuhaili eh. Jadi, eh, mereka mengatakan bahawa wanita dimbenarkan menjadi hakim secara mutlak eh, eh, termasuk dalam mahkamah sivil dan syariah eh, dengan syarat eh, kelayakan dipenuhilah. Eh, maknanya ada ilmu, ada kelayakan akademik Adil dan lain-lain dan sistem kami yang tersusun, Dalam sistem kehakiman itu susung Jadi hujah mereka sebab Tidak ada nas naskotengi Kata mereka Yang melarang secara mutlak Jadi Bagi mereka hadis Berkaitan dengan kepimpinan Tadi maknanya tidak akan berjaya Tidak akan menjadi Satu kaum yang melatih wanita sebagai Pemimpin itu dalam konteks kepimpinan Politik bukan dalam konteks Kehakiman Ah ha, itu itu hujah mereka lah. Eh? dan yang keduanya ialah eh, kita lihat dan di zaman Nabi Sallallahu Sallam, uh, eh, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pernah menjadi rujukan eh, utama dalam fatwa yang hukum. Eh, eh. jadi ini ini eh, yang hujah-hujah yang diberikan oleh ulama-ulama masa kini lah. Eh? dan eh, dari sudut uh, lain ya, eh, pandangan ulama kontemporer ini dari sudut keadilan dan kelayakan. Eh. Jadi dalam Islam ni untuk menjadi seorang hakim tu yang paling utama ialah ilmu, eh, adil, amanah dan berakal eh, bukan jantina. Ha, nah, itu hujah mereka. Eh. Dan dal dalam realiti semasa hari ini kita lihat bahawa uh, sistem kehakiman ini bukan bersifat individual tapi bersifat kolektif maksudnya mahkamah rayuan ke mahkamah syariah ke dan sebagainya jadi mana bukan ditentukan oleh seorang hakim tapi eh, dia buat terkadang dibuat oleh secara kolektif dua, tiga, eh, tiga atau lima eh, hakim eh, dalam sesuatu kes. Jadi mana risiko untuk penyalahgunaan kuasa itu akan lebih eh, terkawal lah. Eh, tidak akan berlaku lah. Eh, eh, jadi gitu. Eh, jadi itu itu pandangan eh isu-isu eh, yang berkaitan dengan eh, wanita lah eh, dilantik sebagai hakim eh, eh, jadi saya minta para ustaz dan ustazah ataupun semua pelajar boleh panjangkan lagi lah perbincangan ini eh, berkaitan dengan hakim ni uh, eh, terutama berkaitan dengan pelatikan hakim wan, eh, wanita eh. eh jadi eh, sebagai kesimpulannya eh, kita melihat di sini eh, eh hakim wanita ini eh, eh, mazhab Uh, Hanafi dia harus tapi terbatas dalam konteks uh, perkara yang berkaitan dengan muamalah eh. ya. Uh, Marikah mazhab Hanafi, uh, Maliki dan Syafi'i uh, tidak harus sama sekali uh, dalam apa jua pun ya. Eh. Uh, mazhab Hanabilah eh, uh, ada pandangan eh, yang dua tadi sama ada uh, berpandangan seperti maz mazhab Maliki dan Syafi'i dan juga pandangan seperti pandangan mazhab Hanafi eh, uh, dan pandangan ulama kontemporari Menyatakan ramai eh, membolehkan eh, secara mutlak dengan syarat Ada kelayakan eh, kerana tiada eh, nas secara kota ini yang melarangnya eh. uh, Jadi uh, kesimpulannya yang kita boleh lihat dalam isu pelatih, eh, wanita, wanita sebagai hakim ni Ialah uh, dia lebih kepada istihad lah Istihad zaman, eh, uh, lihat zaman dan konteks masyarakat eh. uh, Dalam sistem moden yang kaya tu, kebajikan negara-negara Islam Uh, wanita kita lihat dibenarkan menjadi hakim lah. Eh? Uh, khususnya yang berkaitan dengan soal mengendalikan ke ke keluargaan, eh, muamalat dan sebagainya lah. Eh? Uh, jadi Wallahualam sekadar itulah eh? Uh, pembicaraan berkaitan dengan terhakim. Eh? Uh, saya harap pelajar-pelajar dapat membuat pembacaan yang lebih mendalam lagi lah. Eh? Berkaitan dengan tajuk ini. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.